Hey, what's up guys? Saya Ian, hari ini saya nak introduce satu phone yang paling padu bagi korang, iaitu Realme Note 50. Mari kita tengok apa yang best tentang phone ni. Yang pertama, kita tengok design dia dulu. Realme Note 50 ni sangat slim, 7.99mm saja. Beratnya adalah 186 gram. Ringan gila wey, design yang banyak premium. Macam phone flagship kan? Guys, phone ni tough gila tau. Realme Note 50 pakai material yang tahan lasak. Tambah pula support IP54 water resistant. Phone yang sama harga atau lagi mahal pun tak ada feature macam ni tau. Lepas tu, cakap pasal bateri pula. Realme Note 50 ni memang boleh tahan lama. Guys, bateri dia 5000 mAh. Korang main game satu hari pun tak payah charge bateri lagi. Tambah pula, bateri dia hayat panjang tau. Guna 3 tahun, battery health masih ada lagi 80% ke atas. Realme UI ni smooth je. Confirm guna lama-lama pun tak ada lag. Screen Realme Note 50 ni besarnya. 6.74 inch memang puas main game. Lagi best, ada 90Hz refresh rate dan 180 touch sampling rate. So main PUBG pun respon dia laju dan smooth. Performance ni korang tak payah risau. Dia guna chipset 8 core, 8GB dynamic RAM. Biasa pakai, smooth je. Storan 128GB ni memang lebih dari cukup. Korang boleh simpan banyak gambar dan video. Lagi best, support sampai 2TB micro SD card tau. Realme Note 50 ni memang top notch guys. Bukan sahaja design premium, tahan lasak, bateri padu, yang penting harganya tak sampai 400. Kalau korang nak beli, boleh tekan link di komen. Jangan lupa untuk like and share video kami. Jumpa lagi, bye-bye!